Assalamualaikum, nama saya Muhammad Zakin bin Azhar dan juga nombor notik saya 01DKA20F1078. Okey, untuk bahagian introduction ataupun pengenalan, ia sangat penting untuk mana-mana eksperimen yang kita jalankan. Introduction adalah sangat penting untuk kita nak tahu serba sikit mengenai eksperimen yang kita nak jalankan ini. Okey, untuk introduction dalam the standard Proctortest ni adalah to determine the maximum dry unit weight of compaction and optimum moisture content of a soil sample using a standard Proctortest. Okay, this value are essential in determining the maximum moisture needed to achieve the highest strength characteristic of soil in the constructions of engineering structure. It has been determined that the optimum moisture content of the sample is 22.7% and the maximum dry unit weight compaction is 15.77 kN/m². Okey, maksud dia tujuan laporan ni adalah untuk nak menentukan berat unit maksimum kering pemadatan dan juga nilai optimum bagi kandungan lembapan. Okey, nilai ini dia penting untuk kita nak menentukan kelembapan maksimum yang diperlukan untuk nak capai ciri-ciri kekuatan tertinggi tanah dalam pembinaan struktur kejuruteraan. Okey, dalam eksperimen ni dia telah ditetapkan bahawa nilai kandungan lembapan optimum bagi sesuatu sampel tanah itu adalah 22.7% dan juga nilai berat unit kering maksimum pemadatan ialah 15.77 kN/m². So apabila kita jalankan eksperimen, kita perlu capai antara kedua-dua nilai ini untuk kita nak tahu sejauh mana eksperimen kita ni berjalan lancar. Okay, for the main of objective in a standard Proctortest is first to determine the relationship between the moisture content and the dry density of a soil. Second is to determine the soil compaction property, especially to determine the optimal water content at which soil can reach the maximum dry density. Okey, maksudnya tujuan utama dalam menjalankan eksperimen ini adalah untuk nak menentukan hubungan antara kandungan lembapan dan juga ketepatan kering sebagai tanah. Kedua adalah untuk nak tentukan sifat pemadatan tanah, khususnya ataupun terutamanya untuk nak menentukan kandungan air optimum di mana tanah boleh mencapai ketepatan kering maksimumnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Syashiana Bakis binti Ahmad Saleh. Nombor pendaftaran saya 1069. Hari ini saya akan membincangkan mengenai teori yang berkaitan dengan eksperimen yang dijalankan oleh ahli kumpulan ini. Eksperimen ini mempunyai teori yang dapat memahami kita tentang eksperimen ini. The theory is the conduction of Proctortest compaction test is based on the assessments of water content and dry density relationship of a soil for a specific compactive efforts. Iaitu, ia telah menerangkan berdasarkan penilaian kandungan air dan hubungan ketepatan kering tanah untuk pemadatan proses mekanikal pertumbuhan melalui pengurangan rongga udara dalam jisim tanah dipanggil sebagai pemadatan. Seperti yang kita ketahui bahawa jika berlakunya satu aspek pemadatan, ia akan memacukan semua rongga udara keluar. Oleh itu, zarah-zarah ataupun rongga-rongga udara akan berkurangan di dalam zarah-zarah tanah. Seterusnya, there are many methods of a compact soil. Some examples include the tamping. In the standard Proctortest, the soil is compacted by a 2.6 kg rammer falling at a distance of 300 mm into a soil, and each layer is subjected to 25 blow rammers. The modified Proctortest is additional to the standard Proctortest, except it employs a 4.89 kg rammer falling at the distance of 450 mm and use 5 equals of a soil instead of 3. Itu saja teori yang dapat memahami kita tentang eksperimen ini.
Hi, Assalamualaikum. My name is Ahmad Fikri bin Aminuddin. My matric number 01DKA20F1062. So, from this standard Proctortest, we've been prepared for the apparatus which is mold, meterama, extruder, balancing weight, drying oven, trowel, moisture cans, mixing pan, graduated cylinder and a ruler. Okay, this is a safety awareness that we need to follow. Atau arti kata lain adalah SOP ataupun peraturan yang perlu kita patuhi semasa, sebelum dan juga selepas berada di makmal. Okey, pertama sekali adalah get permission before entering the workshop. Minta izin dulu kepada pegawai yang bertugas dalam workshop tu sebelum masuk. Kedua adalah do not bring back into the workshop, atau lebih jelas sekali jangan bawa masuk sebarang benda yang tidak kena-mengena dengan workshop. Third is open window and door before starting work. Perlu sebelum kita selepas kita masuk ke dalam lab tu, sebelum kita nak mulakan sebarang aktiviti, kita perlu buka tingkap dan juga pintu. Ini adalah untuk kita nak bagi sistem pengudaraan tu lebih lancar dan tidak akan berlaku seperti masalah sesak nafas ke atau sebarang benda yang tidak diingini. Empat is use tool and material in a proper and safe manner. Kita perlu gunakan peralatan dan juga barang-barang yang dalam lab tu dengan betul dan juga selamat. Ini untuk kita nak mengelakkan sebarang kemalangan berlaku. So dekat sini kita perlu minta orang pegawai yang bertugas tu untuk pantau setiap kali penggunaan barang yang kita guna. 5 is report the accident into the teacher immediately. Maksudnya kita perlu laporkan kepada pegawai yang bertugas di dalam makmal tu sekiranya ada kemalangan berlaku. Ini untuk nak kita ambil sebarang langkah yang selanjutnya lah. Keenam adalah clean the work and after completing the work area after completing the activity. Kita perlu, selepas kita buat sebarang aktiviti dalam lab tu, kita perlu bersihkan tempat tersebut seperti sedia kala. Ketujuh adalah close all switch before leaving the workshop. Tutup semua switch sebelum kita tinggalkan workshop. Ini untuk kita nak elakkan berlakunya litar pintas. Dan terakhirlah make sure tool, material and utensil are always keep safe to use. Kita perlu pastikan sebarang peralatan yang kita nak gunakan itu selamat digunakan. Untuk kita, hal ini untuk kita nak elakkan sebarang kemalangan yang berbahaya berlaku. And I would like to continue the procedure. The first one is to pulverize the soil and run it through the sieve 4.75 mm. Then determine and record the weight of the mold and plate without collar. Next, determine and record the weight of soil sample in 3 kg, and then compute the amount of initial water to add by the following method. By assuming water content for the first test is to be 8%. And then compute water to add from the following equation. Water to add in millimeter, it is equal to soil mass in gram multiplied with 8/100. Note that a gram of water is equal to approximately 1 millimeter of water. Then the fifth, measure out the water, add it into the soil, and then mix it thoroughly into the soil using the trowel until the soil gets a uniform color, and then divide the soil into 3 parts.
6. Assemble the compaction mold to the base. Place a part of the soil in the mold and drop the rammer for 27 times. Compact another 2 parts of soil in the mold. Then, the last compacted layer must extend slightly above collar joint. If the soil is below than the collar joint at the completion of the drops, the test must be repeated. Remove the collar and trim off the compacted soil carefully using a trowel. Weigh the compacted soil while it is in the mold and to the base, and record the mass. Then, determine the wet mass of the soil by subtracting the weight of the mold and the base. Then, remove the soil from the mold using extruder and take soil moisture content samples from the top and bottom of the specimen. Lastly, place the soil specimen in the large tray and break up the soil until it appears visually as if it will pass through the sieve 4.75 mm and add 5% more water based on the original sample mass. And then remix as in step 5, repeat step 6 through 10 until based on wet mass. A peak value is reached followed by 2 slightly lesser compacted soil mass. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Muhammad Syafiq bin Muhammad Zahir. My number matrix is 01DKA20F1056. Okay, now I want to present the data, graph and the calculation of this experiment. Jadual di atas menunjukkan data yang diperoleh daripada eksperimen Proctortest ini. Kemudian nilai tersebut kita akan plotkan nilai tersebut pada graf pada slide yang seterusnya. Nilai itu yang nilai inilah kita akan gunakan untuk kita plot graf kita. Now we go through the graph. Okay, graf di atas menunjukkan nilai dry density melawan nilai moisture content. Setelah diplotkan, kita mendapat result of soil compaction test, iaitu kita mendapat nilai maximum dry density iaitu 1.5 gram per centimeter cube. Dan juga kita mendapat nilai optimum moisture content iaitu 16%. Okay, next we go through the sample calculation. Okay, first kita cari moisture content terlebih dahulu, iaitu nilai mass of water bahagi dengan nilai mass of dry soil darab dengan 100, iaitu nilai dia 0.9 bahagi dengan 11.2 darab dengan 100, kita dapat 8%. Kemudian kita convertkan, bahagikan nilai 8% tu dengan 100. Kemudian kita dapat nilai moisture content dia 0.08. Kemudian untuk kita dapatkan nilai dry density, kita perlu tolak nilai mass of fill mode, iaitu 5938 tolak dengan nilai mass of empty mole, iaitu 4618. Kemudian kita dapat nilai dia 1320. Lepas tu, setelah kita dapat nilai 1320, kita bahagikan pula dengan volume of mole, iaitu 1178, di mana formula ini untuk cari bulk density, iaitu formula dia MT bahagi dengan VT. Okey, yang terakhir untuk kita cari nilai dry density, kita perlu masukkan balik dalam formula, iaitu nilai bulk density 1.12 bahagi dengan 1 tambah 0.08, dan seperti dalam formula tersebut, dan jawapan yang kita dapat ialah 1.037. Kemudian langkah yang sama juga kita buat untuk eksperimen kedua, ketiga, keempat dan kelima. Langkah yang sama, cuma nilai yang berbeza. Now we go through the discussion. Okay, berdasarkan data yang kita peroleh, kita mendapati dan memperoleh nilai dry density dan juga nilai moisture content. Okay, nilai dry density pada eksperimen yang pertama ialah
nilai dia kita dapat 1.037 dan eksperimen kedua pula kita dapat 1.262, eksperimen ketiga pula kita dapat 1.488, eksperimen keempat kita dapat 1.448, eksperimen kelima kita dapat 1.371 dan yang terakhir iaitu eksperimen keenam kita dapat 1.147. Okey, kemudian berdasarkan daripada jadual plot yang kita daripada jadual yang kita dapat tu, kita buat tu, kita boleh plotkan pada graf iaitu dry density melawan moisture content. Okey. Berdasarkan dari graf tu kita dapat nilai kita memperoleh nilai maksimum dry density iaitu 1.5 G over centimeter cube, dan kita juga memperoleh nilai optimum moisture content iaitu 16%. Seterusnya, saya akan memanipulasikan atau membuat satu kesimpulan yang berkaitan dengan eksperimen yang dilaksanakan ini. Kesimpulan yang dapat dikaitkan dengan eksperimen ini iaitu the conclusion compaction is the process by which the bulk density of an aggregate of matter is increased by driving of air. Iaitu pemadatan ialah proses di mana ketupatan pukat agregat jirim meningkat dengan bertindak balas dengan udara. Hal ini dikatakan kerana ketupatan yang diperoleh ini bergantung kepada kandungan lembapan. Oleh itu, pada kandungan lembapan yang tinggi, ketupatan kering maksimum dapat dicapai apabila tanah yang dipadatkan tersebut hampir tepu. So, hal ini dapat dikaitkan rapat dengan tiada rongga udara yang terdapat di dalam tanah kerana ia sering bertindak balas dengan udara dan menyebabkan semua udara dipacu keluar daripada tanah. Seterusnya iaitu pada kandungan lembapan yang rendah, ia akan menyebabkan zarah-zarah tanah terganggu. Hal ini kerana addition of a same moisture will allow greater bulk density with a peak density where this effect became to be counteracted by the saturation of the soil. Iaitu penambahan beberapa kelembapan akan membolehkan ketupatan pukan yang lebih besar dengan ketupatan puncak di mana kesan ini mula bertindak balas dengan ketepuan tanah. Sekian itu sahaja daripada kumpulan saya pada kali ini. Terima kasih.